Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan sekalian. Assalamualaikum. Khabar semua sihat Alhamdulillah. Okay, baik, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alil Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tuan-tuan sekalian, bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada hari ini Allah rezekikan kepada kita semua kudrat dan keizinan untuk kita bertemu pada hari ini. Dan tuan-tuan sekalian, alhamdulillah juga bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana kita dipertemukan tuan-tuan sekalian dalam bulan Al-Quran, dalam bulan yang terbaik tuan-tuan sekalian, bulan Ramadan Al-Mubarak. Dan tambah-tambah aktiviti yang kita nak buat pada pagi ni tuan-tuan sekalian, aktiviti yang melibatkan bulan ni, yang sangat berkait rapat dengan bulan ini, iaitu Ramadan. Dan tuan-tuan sekalian, bila sebut Ramadan, memang Allah Subhanahu wa taala nak suruh kita memberikan perhatian kepada aktiviti Al-Quran. Apakah buktinya tuan-tuan sekalian? Dalam Al-Quran, Allah hanya sebut sekali je perkataan Ramadan tuan-tuan sekalian. Dan idea pertama yang Allah kaitkan tentang Ramadan ini bukan tentang puasa terlebih dahulu, tapi Allah kaitkan Ramadan terlebih dahulu dengan bulan turunnya Al-Quran. Sebab tu Allah sebut dalam ayat 185 surah Al-Baqarah, Allah sebut Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran. So itu je sekali ataupun satu-satunya tempat Allah sebut perkataan Ramadan. Tapi nombor satu perkaitan Ramadan tu puas Allah sebutkan adalah unzila fihi Al-Quran, bukan tentang puasa, tapi Allah sebut tentang bulan turun Al-Quran. Tapi kita tuan-tuan sekalian, hari ini orang Malaysia khususnya, bila sebut Ramadan, nombor satu fikir apa dulu? Puasa dulu. Benda yang terlintas kat kepala kita tuan-tuan sekalian, tak, yang berada di online. Benda pertama yang terlintas kat kepala kita tuan-tuan sekalian adalah apa? Puasa. Puasa tuan-tuan sekalian. Tapi tidak pada sahabat Nabi khususnya tuan-tuan sekalian, sebelum tahun ke-15 kenabian. Sebab syariat puasa disyariatkan kepada orang Islam pada tahun ke-15 kenabian. Catat betul-betul. Sebab hari tu ada orang dengar kuliah saya, dia tulis tuan-puan sekalian 15 Hijrah. Salah tu. Saya sebut tahun ke-15 kenabian. Dia yang salah catat. Okey, tahun ke-15 kenabian tuan-puan sekalian. Okey, maksudnya 15 tahun Nabi jadi rasul. Pada tahun ke-15 jadi rasul tu tuan-puan sekalian, bahawa Allah syariatkan perintah puasa kepada seluruh orang Islam. Masa tu. Maksudnya apa tuan-puan sekalian? Total dakwah Nabi 23 tahun. Pada tahun ke-15 tuan-puan sekalian Nabi berdakwah sebagai rasul. Pada tahun tu bahawa Allah syariatkan perintah puasa. Maksudnya 15 tahun Nabi berdakwah tuan-puan sekalian. Asal tiba saja Ramadan, sebelum tahun ke-15 tu tuan-puan sekalian, asal tiba Ramadan, tak ada pun lagi idea puasa tu. 15 tahun tuan-puan sekalian sahabat-sahabat Nabi, dan juga Nabi nampak Ramadan adalah bulan turun Al-Quran. Dan sahabat-sahabat pun tahu tuan-puan sekalian, bila tiba saja Ramadan, sebelum tahun ke-15 tu, bila tiba saja Ramadan, antara aktiviti yang nak dipestakan, nak diraikan, bukan nak kena berpuasa, tapi nak kena perbanyakkan aktiviti Al-Quran. Sahabat seronok tiba Ramadan, sebab bulan ni adalah bulan saya kena berpesta dengan Al-Quran. Tu. Tapi bila tiba tahun ke-15 tuan-puan sekalian, Allah syariatkan puasa kepada orang Islam. Agak-agak sahabat-sahabat Nabi, dia rasa seronok ke dia rasa macam sedih sebab kena puasa? Sedih kena puasa. Raih seronok Ramadan. Macam-mana? Meraihkan Ramadan pula. Dia sedih kerana meraihkan. Dia macam sekali dengar tu kata, pula sedih ni kan. Rupanya sedih sebab mungkin terharu meraihkan Ramadan dan sebagainya. Cuma nak kata tuan-puan sekalian, bila sahabat-sahabat Nabi tahu tahun ke-15 tu kena puasa, selama ni mereka kenal Ramadan sebagai bulan turun Quran. Pada pandangan mereka tuan-puan sekalian, bila kena puasa pada tahun tu, ke tahun ke-15 kenabian tu, mereka jadi lebih seronok daripada biasa tuan-puan sekalian. Sebab apa? Kenapa seronok? Sebelum ni seronok dah. Sebelum puasa disyariatkan seronok dah tuan-puan sekalian. Tapi kenapa jadi lebih seronok bila dia kena puasa pada tahun ke-15 tu? Kenapa?
Sebab tuan-puan sekalian, mereka jadi seronok sebab apa? Masa berpesta dengan Quran tu makin bertambah. Masa untuk mereka berpesta, dan mereka berpesta ni tuan-puan sekalian faham bukan pesta kita joget-joget itu, tidak. Tapi pesta kat sini maksudnya banyak aktiviti yang yang menyeronokkan dengan Al-Quranul Karim, dengan tadabburnya, dengan tadarusnya tuan-puan sekalian. Ini antara benda yang saya maksudkan dengan pesta Al-Quran lah, kan? Jadi bagi mereka bila kena berpuasa tuan-puan sekalian, masa berpesta bertambah, kan? Sebab apa? Sebelum daripada kena puasa tuan-puan sekalian, bila tiba masa tengah hari kena masak, kena makan, betul tak? Jadi masa-masa itu tuan-puan sekalian, khususnya masa makan mereka boleh diallocatkan kepada masa untuk aktiviti Al-Quran. Sebab tu mereka pertama seronok. Jadi tuan-puan sekalian, sahabat-sahabat Nabi masuk Ramadan mereka seronok. Tapi kita tuan-puan sekalian, kita masuk Ramadan rasa macam mana? Seronok, Alhamdulillah. Sebab ada orang tuan-puan sekalian, selain daripada warga di Zoom ataupun di warga di sini yang mengikuti kelas tadabbur pada hari ini, ada orang yang masuk Ramadan bukan dengan mindset seronok. Ada orang masuk Ramadan dengan mindset macam mana tahu? Sudah kena puasa, kan? Letih, kena lapar, kena dahaga. Bagi mereka Ramadan itu adalah benda yang menyusahkan, Tak boleh meniaga. kan? Tak boleh meniaga? Yalah, bulan puasa mana nak meniaga terus-terus. Bukan ada orang meniaga juga kata Ramadan? No, you know, masa Ramadan ni, and people sedih sebab kat Malaysia ni macam lain lah, tak boleh buat banyak aktiviti cari duit. Faham. Jadi mungkin barangkali tuan-puan sekalian, ada mungkinlah aktiviti perniagaan tak boleh nak dijalankan lah seperti biasa time Ramadan ni. Mungkin barangkali. Jadi nak katanya tuan-puan sekalian, betul lah. Nak katanya sebab ada orang merasakan macam ada banyak sekatan, ada banyak benda-benda yang tak boleh buat time Ramadan. Maka bagi mereka menghadapi Ramadan adalah perkara yang menyengsarakan diri mereka dan tidak menyeronokkan. Tapi tidak bagi orang yang beriman tuan-puan sekalian, Ramadan adalah bulan yang sangat dinanti-nanti. Kehadirannya dinanti dan pemergiannya ditangisi. Itu pada pandangan orang-orang yang beriman. Saya harapkan tuan-puan sekalian kita ada perasaan tu. Kita tidak seperti orang yang bersedih, berduka cita bila masuk Ramadan. Jadi antara benda yang akan menyebabkan kita seronok masuk Ramadan itu tuan-puan sekalian adalah apa? Al-Quran. Yang ni kita nak buat pada hari ini. Tadabbur Al-Quran akan menyebabkan kita merasai kalam Allah Subhanahu Wa Taala yang penuh dengan kasih sayang. Saya pernah sebut kat sini kan tuan-puan sekalian, Al-Quran ibarat surat cinta daripada Allah. Memahaminya, mentadabburnya adalah seolah-olah kita nak mencongkil, nak mengeluarkan bahasa-bahasa cinta, nak mengeluarkan ayat-ayat cinta Allah kepada kita. Sebab selama ni tuan-puan sekalian, kita tahu dah ini adalah surat cinta, tapi sebab kita baca je without any feelings, tanpa ada sebarang perasaan. So kita tak dapat nak attach, tak dapat nak connect dengan apa yang Allah nak sampaikan kepada kita. Tapi dengan tadabbur, kita akan keluarkan, betul Allah sayang pada saya. Kita connected dengan apa yang Allah nak sampaikan kepada kita. Okay, baik tuan-puan sekalian, seperti biasa kita nak masuk ayat yang keberapa ini surah Yasin? Ayat ke 40? 54. Okey, baik. Seperti biasa tuan-puan sekalian, kita nak mulakan dengan isti'adzah. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita semua daripada gangguan-gangguan yang tidak diingini lah. Okey tuan-puan sekalian, ini sangat penting mulakan pembacaan Al-Quran, baca ke tadabbur ke, mulakan dengan isti'adzah. Baik, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jadi ayat yang ke-54 ya tuan-puan sekalian pada hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, surah Yasin 54 Kalau resam Usmani dia berada kat bahagian bawah sekali, muka surat 443. Okey. Tuan-puan sekalian boleh tengoklah. Kalau siapa yang dekat online pun boleh buka mushaf, muka surat 443, cari ayat 54. Okey, macam mana ayatnya tuan-puan sekalian? Falyawma la tuzlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Okey, terjemahannya adalah maka pada hari itu tidak ada seseorang yang akan dianiaya sedikit pun, dan kamu pula tidak akan dibalas melainkan menurut amal yang telah kamu kerjakan. Okay. Baik, ayat 54 ni tuan-puan sekalian, dia datang setelah Allah Subhanahu Wa Taala menggambarkan berkenaan dengan berlakunya sangkakala yang kedua. Sebab ayat 53 tuan-puan sekalian, bila Allah sebut in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Bila Allah sebut saja ayat tu tuan-puan sekalian, ini adalah gambaran sudah berlaku sangkakala yang kedua. Kalau tuan-puan sekalian masih ingat lagi pada kuliah kita yang lepas, saya dah sebutkan dah apakah nama bagi sangkakala yang pertama dan sangkakala yang kedua. Ingat lagi tak? Ingat lagi tak tuan-puan sekalian? Nama dia.
Ingat lagi tak? Dia sikit dia beza dia. Yang pertama tu sebutannya begitu, yang kedua tu sikit je ubah. Maka itulah sangkakala yang kedua. Ingat lagi tak? Sangkakala ni tuan-puan sekalian, bila yang pertama tu dalam Al-Quran menamakannya sebagai Ar-Rajifah. Yang disebutkan dalam surah An-Nazi'at tuan-puan sekalian. Ar-Rajifah. Okay, kalau tuan-puan sekalian nak tengok ayat ni boleh buka surah An-Nazi'at Ar-Rajifah. So Rajifah itu merujuk kepada sangkakala yang pertama. Okey. Adapun bila Allah nak tiup sangkakala yang kedua, nama sangkakala yang kedua disebutkan dalam surah yang sama, surah An-Nazi'at, namanya adalah Ar-Radifah. Beza sikit je. Satu, yang pertama Rajifah, yang kedua namanya Radifah. Ji dengan D je ubah. Huruf jim dengan huruf dal. Okey, pertama tu jim, yang kedua tu dal, tuan-puan sekalian. Rajifah, Radifah. So bila Allah sebut dalam ayat 53 ni, bila berlaku satu pekikan, satu letusan suara, fa idahum jami'un ladaina mutarun, mereka semua akan dibangkitkan dan dikembalikan kepada Allah, dihadirkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya jelas tuan-puan sekalian, telah berlaku sangkakala yang kedua, Ar-Radifah. Sebab idea sangkakala yang kedua tuan-puan sekalian adalah berlakunya kebangkitan semula. Betul tak betul? Kan? The first blow, yang sangkakala pertama tuan-puan sekalian, semua akan mati, semua akan binasa. Semua makhluk Allah akan binasa tuan-puan sekalian, semuanya sekali. Itu first blow. Tapi bila masuk second blow tuan-puan sekalian, sangkakala yang kedua, maka idenya adalah kebangkitan semula. Semua akan dibangkitkan semula tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebab tu Allah kata bila dah dibangkitkan semula, takkan ada cokoh je, kata Kelantan tak? Takkan ada cokoh je. Tak ada cokoh. Ada Kelantan sini, tak ada. Kelantan tak ada. Oh, tak ada langsung hari ni dalam kita punya kelas orang Kelantan. Tak ada. Orang mana belakang ni? Orang KL belakang. Orang KL belakang. Orang KL. Orang KL. Dia dekat grup ni, dekat Zoom tak ada orang Kelantan. Oh ni hibah hartanah kata orang Kedah, dia angkat orang Kedah. Orang Kedah. Jadi tuan-puan sekalian tak apa. Tak kira negeri mana pun tuan-puan sekalian, saya nak sekongsi je lah. Kalau orang Kelantan ni, kalau kita duk termangu saja tak buat apa-apa, duk tercegat saja tak buat apa-apa, orang Kelantan sebut duk cokoh. Duk cokoh je. Gitu. Duk cokoh. Jadi tuan-puan sekalian, gitulah. Takkanlah bila dah dibangkitkan semula, lepas sangkakala yang kedua tuan-puan sekalian, takkan duk cokoh je. Takkan duduk senyap je, termangu je. Kata Allah, bila dibangkitkan semula, Allah akan muhdarun. Fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Semuanya akan dihadirkan depan Allah Subhanahu wa taala. Okey, apakah maksud dihadirkan tuan-puan sekalian? Dihadirkan. Beza tak tuan-puan sekalian kalau kita sebut orang itu hadir dengan orang itu dihadirkan? Beza dekat mana? Kalau orang itu hadir maksudnya macam mana? Yes. Kalau orang itu hadir, orang tu dia pergi dengan sendirinya. Betul? Tapi kalau orang itu dihadirkan tuan-puan sekalian, maksudnya apa? Ada orang heret ke, ataupun ada orang tolong buat mai dia tuan-puan sekalian ke tempat tempat berkumpul tu, di mahsyar tu tuan-puan sekalian. Jadi kenapa Allah sebut dalam ayat ni, ayat 53 khususnya, kita bincang sebelum ni, saya terlupa nak bincang part ni. Kenapa Allah kata semua orang akan dibawa hadir? Bukan mereka yang hadir, dibawa hadir. Muhdarun bermaksud dibawa hadir tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kenapa? Sebab ingat lagi tak tuan-puan sekalian, bila kita bincang ayat yang ke-52 sebelum ni, kan mereka mengatakan, bukan mereka, ada sesengah manusia mengatakan, ya wailana man ba'athana min marqadina, celaka siapa yang kejutkan kami daripada tempat pembaringan kami. Celaka bagi siapa yang telah mengejutkan kami dari tempat tidur kami. Ini adalah dialog orang tak beriman ya tuan-puan sekalian. Sebab tuan-puan sekalian, walaupun dalam kubur mereka telah diseksa kau-kau oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tapi pada pendapat mereka, pada perasaan mereka, dekat kubur tu better lagi lah daripada neraka yang bakal kami masuk lepas ni. So bagi mereka, diseksa dalam kubur tu adalah tidur. Sebab apa? Sebab kalau lepas ni pergi ke neraka, tak ada tidur dah bagi kamu. Walaupun sakit dekat dalam kubur, tapi tidur. Saya tak dalam inverted comma lah. Bagi mereka, target tu okey lagi nak dibandingkan dengan neraka yang bakal mereka masuk, tuan-puan sekalian. Sebab tu mereka celakakan. Sebab panggilan tu, bila dikejutkan mereka bangun tu, tuan-puan sekalian, ini adalah tanda mereka bakal masuk ke neraka. Sebab tu dia celakakan. Panggilan tu, celaka siapa yang kejutkan kami daripada tidur. So bila mana ada orang mencelakakan tuan-puan sekalian, maksudnya macam mana? Akan adalah orang yang tak nak pergi ke tempat tu. Betul tak?
Jadi Allah kata, bila untuk orang-orang yang memang ketegak ni, betul tak orang Kedahan? Orang yang ketegak ni, orang yang degil ni tuan-puan sekalian, yang tak nak pergi datang depan Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah akan hadirkan dia. Dekat dunia tuan-puan sekalian, kalau kita ni diseru tentang sesuatu, kan, kita ada pilihan kan, nak ikut ke tak nak ikut, nak buat ke tak nak buat. So kalau kita decide tak nak buat tuan-puan sekalian, ada tak orang tolong buatkan untuk kita? Tak ada. Contoh macam solat. Tak, kita belajar solat tu hukum dia apa? Wajib kan? Solat hukum dia wajib tuan-puan sekalian. So manusia yang dah tahu tentang kewajipan solat, dia ada pilihan tak nak buat ke tak nak buat? Ada. Dia masih lagi pilih tuan-puan sekalian. Walaupun dia tahu hukumnya wajib, tapi dia ada kuasa memilih. Betul? Dia ada kuasa memilih untuk nak buat ataupun tak nak buat solat tu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tapi kalau kata dipilih tak nak solat tuan-puan sekalian, ada tak orang boleh tolong solatkan untuk dia? Ada. So sama juga dengan panggilan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila Allah panggil dengan sangkakala yang kedua tuan-puan sekalian, mai semua depan aku, semua belakang, maka tuan-puan sekalian, walaupun mereka memilih tak nak datang sebab dia tahu apa bakal yang mereka kena dekat neraka nanti, maka tuan-puan sekalian, Allah kata, kau tak nak tak apa, aku hadirkan untuk kamu. Sebab tu tuan-puan sekalian, pada dengar tak hadis-hadis yang bercerita tentang macam mana ada orang yang berjalan ke mahsyar. Bila dah bangkit daripada kubur tuan-puan sekalian, tentang keadaan manusia yang berjalan ke mahsyar. Kan? Ada orang yang merangkak tuan-puan sekalian, ada orang yang berjalan dengan mukanya ke bawah, kakinya ke atas. Kan? Macam-macam cara jalan kan? Itulah tanda tuan-puan sekalian, Allah bawa mereka hadir. Sebab patutnya kalau mereka nak hadis ni, gunalah kaki jalan ke mahsyar. Tapi sebab mereka tak nak pergi tuan-puan sekalian, maka Allah hadirkan mereka dengan cara yang Allah nak mereka hadir. Tu yang bermacam-macam cara tuan-puan sekalian manusia berjalan ke mahsyar tu nanti. Itulah yang dimaksudkan dengan muhdharun. Allah bawa mereka hadir dekat mahsyar. Tuan-puan sekalian. Okey, baik. Ada soalan dekat dalam kita punya Zoom ni. Ustaz, berapa lama antara sangkakala pertama dengan sangkakala kedua? Ingat lagi tak kupasan kita bulan lepas? Ada orang tanya dekat Zoom, berapa lama sangkakala pertama nak pergi sangkakala yang kedua tuan-puan? Ingat lagi tak? Orang tak ingat? Orang tak ingat tak? Saya dah sebut pada kuliah minggu lepas, tak ada? Minggu lepas pula, bulan lepas. Saya tak datang. Oh, tu alasan bagus. Saya tak datang. Jadi tuan-puan sekalian, okey macam ni. Disebutkan dalam hadis sahih, tuan-puan sekalian, dalam hadis sahih, kalau tuan-puan sekalian nak cari hadis ni, kalau tuan-puan sekalian mungkin susah nak buka kitab hadis, boleh buka tafsir Ibnu Kathir, cari surah An-Naba. Ada cerita pasal tafsir, ada hadis yang direkodkan dalam tafsiran surah An-Naba tu tentang hadis ni. Berapa lama sangkakala pertama nak pergi sangkakala yang kedua? Warga di Zoom, siapa yang tahu? Pernah dengar hadis? Siapa yang pernah dengar? Cuba letakkan berapa lama yang tuan-puan sekalian tahu jangka masa nak pergi daripada sangkakala pertama nak pergi sangkakala yang kedua. Siapa tahu? Dekat Zoom. Ada tak yang nak komen? Okey, Puan Hasni Rasul kata 40 tahun. Okey, menarik jawapan Puan Hasni Rasul tu. Dia kata 40 tahun. Ada lagi tak jawapan lain? Tak ada. Satu jawapan je. Puan Hasni kata 40 tahun. Okey, baik. Tuan-puan sekalian, jawapannya 40 tu betul, tapi tahun tu wallahu a'lam. Sebab dalam hadis tersebut tuan-puan sekalian, Nabi bila ditanya oleh para sahabat berapa lama jarak di antara sangkakala pertama nak pergi sangkakala yang kedua, jawapan Nabi hanyalah 40 sahaja. Nabi tak sebut 40 hari, Nabi tak sebut 40 bulan, Nabi tak sebut 40 tahun, Nabi tak sebut 40, apa lagi lepas tahu? Abad, dekad dan sebagainya. Nabi tak sebut. Nabi hanya sebutkan angka 40 sahaja. So kalau tuan-puan sekalian dekat tempat para sahabat yang bertanya tadi, tuan-puan sekalian, berapa lama sangkakala pertama nak pergi sangkakala kedua? Nabi pun jawab 40. Kita akan buat apa tuan-puan sekalian? Oh, 40. Okey, macam tu kan? Kita kalau kat tempat sahabat Nabi, kita akan cakap macam mana kat Nabi bila dengar jawapan Nabi 40 je? Betul tak? Kita akan tanya 40 apa? Kan? Tapi sahabat Nabi dia taklah kata dia tak tanya 40 apa. Dia cuma kata 40 hari ke Rasulullah? Ada gitu. 40 hari ke ya Rasulullah? Nabi mendiamkan jawapan itu. Lepas tu sahabat lagi teka lah tuan-puan sekalian, 40 bulan ke ya Rasulullah? Juga Nabi mendiamkan jawapan itu. Dan sampailah tahap 40 tahun ke ya Rasulullah? Pun Nabi diamkan jawapan itu. Lalu terus Nabi sambungkan dengan bicara-bicara yang lain. So, sebab tu ada para ulama hadis mentakwilkan tuan-puan sekalian. Sebab bila Nabi teruskan, bila sahabat teka 40 tahun tu, Nabi teruskan dengan cerita lain. So ada para ulama hadis mentakwilkan 40 tahun kot.
Sebab Nabi tak nak ada tekaan yang seterusnya. Sebab ada dah tekaan yang betul kat situ, katanya. Sebab tu ada yang mungkin mengatakan 40 tahun. Tapi saya berpegang, tuan-puan sekalian, Nabi memang logik menyebutkan 40 saja tanpa letakkan unit selepas dia. Kenapa? Kenapa? Okey, tuan-puan sekalian, cuba sebutkan saya, bila sangkakala pertama berlaku, tuan-puan sekalian, apakah yang akan berlaku kat dunia ni, tuan-puan sekalian? Gegar tu salah satu. Tapi idea besar sangkakala pertama, apa akan berlaku, tuan-puan sekalian, dekat dunia ni? Hancur semua. Totally collapse. Semua akan hancur, tuan-puan sekalian. Destruction. There and there, semua akan destruction. Semua akan destroy. Akan hancur lebu, tuan-puan sekalian. Dan tuan-puan sekalian, untuk makluman, bukan benda-benda ni je yang akan hancur. Semua sistem-sistem yang kita guna pakai kat dunia ni, tuan-puan sekalian, turut sama hancur bersama-sama sangkakala yang pertama tu. Apa sistem yang saya maksudkan? Sistem solar ke, sistem apa? Sistem bulan ke, sistem hari ke, sistem masa ke, pun turut sama hancur, tuan-puan sekalian. Maksudnya bila sangkakala pertama berlaku, dah tak ada dah istilah 1 minit 60 saat. Tak ada dah. Sebab hancur dah sistem tu. Dah tak ada dah istilah 1 jam 60 minit. Dah tak ada dah istilah 1 hari 24 jam. Dah tak ada dah istilah 1 bulan bersamaan dengan 30 hari. Tak ada. So soalan sahabat tadi adalah berapa lama masa nak ambil daripada first blow nak pergi second blow. Jadi tuan-puan sekalian, soalan ini merujuk kepada apa? Lepas dah berlaku sangkakala yang pertama, berapa lama nak pergi sangkakala yang kedua? So kenapa Nabi jawab 40, tuan-puan sekalian, tanpa ada unit? Sebab unit sudah tak ada lepas sangkakala yang pertama. Faham tak? So logiklah sahabat, logiklah Rasulullah SAW hanya menjawab 40 sebab masa tu, masa dah tak ada. Sistem masa dah tak wujud. Sebab kita semua kena admit, tuan-puan sekalian, sistem masa kita dengan sistem masa Allah totally different. Kita je yang guna pakai, tuan-puan sekalian, 1 jam 60 minit, 1 minit 60 saat, kita je yang pakai. Tapi Allah tak guna sistem sama. Sebab itulah bila kita baca ayat yang setiap hari Jumaat kita dengar imam baca kan, berapa lama Allah ambil masa untuk ciptakan langit dan bumi? Fi sittati ayyam. Kan? Ada orang yang tak cermat, tuan-puan sekalian, dia pun sebutlah Allah ciptakan langit dan bumi ni 6 hari. Salah tu. Sebab kalau sebut 6 hari, tuan-puan sekalian, maksudnya apa? Oh, 6 hari, kalau kata 1 hari 24 jam, maksudnya 6 kali 24, itulah tempoh jam yang Allah ambil untuk nak bina ataupun nak cipta langit dan bumi. Tapi adakah sistem masa kita dengan sistem masa Allah sama? Tak. Sebab itu jawapan ataupun terjemahan yang paling tepat, tuan-puan sekalian, berapa lama masa Allah ambil untuk cipta langit dan bumi? Jawapan yang paling tepat, terjemahan yang paling tepat adalah 6 masa. Bukan 6 hari. Ayam kat situ bukan merujuk kepada hari, tapi 6 masa. Masa tu macam mana? Bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab sistem masa Allah, sistem masa kita tak sama. Tapi ada dah sikit Allah kantaikan dalam surah As-Sajdah kan? 1 hari dekat akhirat bersamaan dengan berapa hari kat dunia? Alfasanatin, betul tak? Alfasanatin mimma ta'udun, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Antaranya Allah leak ataupun Allah bocorkan sikit, 1 hari dekat akhirat, kalau kita 1 hari 24 jam, tapi 1 hari ke akhirat bersamaan dengan 1000 tahun, tuan-tuan dan puan-puan. Itu yang dah dileakkan sikit, yang dibocorkan sikit oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi yang sebenarnya nanti wallahu taala a'lam. Kita tak tahu. So tuan-puan sekalian, saya menjawablah persoalan daripada Tuan Ibrahim Husin tadi berkenaan dengan berapa lama masa. Cuma saya dah bagi tahu, tuan-puan sekalian, Nabi hanya sebut 40. Dan walaupun ada orang cuba menakwilkan berapa lama, tapi bagi saya logik dan relevan kenapa Nabi sebut 40 saja. Sebab apa? Sebab masa tu unit dah tak ada. Masa dah tak wujud dah, tuan-puan sekalian. Dah tak ada dah sistem masa kita guna pada hari. Dah tak ada dah detika masa, saat, waktu, semua dah tak ada. Sebab tu Nabi sebut 40. Okey, boleh Okey, baik tuan-puan sekalian. Kembali pada soalan, perbincangan kita tadi. Maka tuan-puan sekalian, tuan-puan sekalian, nanti Allah Subhanahu Wa Taala kan saya kata semua akan dibawa hadir kan. So orang yang nak ke orang yang tak nak ke semua akan dibawa hadir oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akan ada bermacam-macam keadaan lah, tuan-puan sekalian, manusia akan hadir pada Allah ni. Bermacam-macam keadaan. Jadi ayat ke-54, tuan-puan sekalian, Allah streskan siap-siap, Allah tegaskan siap-siap, tuan-puan sekalian, masa manusia akan hadir depan aku tu nanti, aku nak bagi tahu tidak akan ada manusia ataupun satu jiwa yang akan dizalimi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. La tuzlamu nafsun syai'an.
Allah janji tuan-tuan sekalian, waktu manusia akan dibawa hadir depan Allah tu nanti, tidak akan ada manusia yang dizalimi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa Allah sebut sedemikian tuan-tuan sekalian? Sebab ada ayat-ayat lain dalam Al-Quran, Allah ceritakan tentang keadaan macam mana manusia akan hadir depan Allah tu nanti. Antara yang diceritakan secara spesifik tuan-tuan sekalian adalah tentang gambaran wajah-wajah orang-orang yang beriman dan tak beriman kepada Allah waktu datang dekat mahsyar. Tuan-tuan sekalian tahu tak, Allah ada sebut dalam satu ayat ni, bukan satu ayat, ada beberapa ayat dalam Al-Quran, Allah cerita spesifik tentang gambaran wajah orang beriman tak beriman dekat mahsyar. Tuan-tuan sekalian, tahu tak macam mana gambaran wajah orang beriman tak beriman dekat mahsyar nanti? Dekat mahsyar tuan-tuan sekalian, kita belum kena hisap lagi tau. Mahsyar ni tempat berkumpul je, itu transit sekejap sebelum kita dipanggil untuk dihisap satu persatu amalan kita. Tapi Allah bagi tahu masa dekat mahsyar, walaupun tak kena hisap lagi tuan-tuan sekalian, dah dua jenis wajah Allah kata dekat mahsyar tu nanti. Kalau tuan-tuan sekalian nak tahu macam mana wajah orang yang beriman tak beriman tuan-tuan sekalian, disebutkan dalam surah Al-Ghashiyah tuan-tuan sekalian. Surah Al-Ghashiyah. Okey, surah ini tuan-tuan sekalian kalau mengikut dalam hadis, surah Al-Ghashiyah adalah surah yang sering kali Nabi bacakan sewaktu solat Jumaat tuan-tuan sekalian. Sebab itulah kalau tuan-tuan sekalian pergi solat Jumaat, khususnya lelaki, kalau tuan-tuan sekalian dengar imam asal solat Jumaat, kalau dia jadi imam mesti surah ni, Al-Ghashiyah Al-A'la, Al-Ghashiyah Al-A'la. Al-A'la Ghashiyah. Sebab Nabi setiap hari Jumaat tuan-tuan sekalian, Nabi akan baca dua surah masa mengimamkan solat Jumaat. Rakaat pertama Nabi akan baca suratul A'la, Sabbihisma Rabbikal A'la. Rakaat kedua Nabi akan bacakan suratul Ghashiyah. Hadis sahih, Nabi sebutkan tentang perkara ni. Nabi akan baca dua surah ini. Okey. So tuan-tuan sekalian, lepas ni kalau dengar imam baca, jangan duk dia kata imam ni mesti tak mengulang sebelum nak jadi imam. Kita sangka buruk semua. Asal imam ni je A'la Ghashiyah, asal imam je A'la Ghashiyah. Dia bukan sebab tak ada modal, bukan sebab tak mengulang Quran. Sebab itu adalah sunnah Nabi ajarkan nak kena baca apa dekat dalam salat Jumaat. Dan ada juga riwayat mengatakan Nabi akan bacakan dua surah ini dalam salat sunat Aid, dalam salat sunat perayaan tuan-tuan sekalian. Dalam Aidul Fitri, salat sunat Aidul Fitri, dalam salat sunat Aidul Adha, Nabi akan bacakan dua surah ini. Rupa-rupanya saya study balik dua surah ni tuan-tuan sekalian, saya rasa tak pelik kenapa Nabi bacakan dua surah ni pada hari-hari besar dekat dalam agama. Hari Jumaat, hari raya, kenapa Nabi baca dua surah ni? Surah pertama, suratul A'la tuan-tuan sekalian, adalah surah yang memanggil umat Islam untuk nak mensucikan Allah daripada sebarang kelemahan. Itu tujuan suratul A'la. Sebab itulah ayat pertama suratul A'la, la sabbihisma rabbikal a'la. Sabbih itu bermaksud adalah maha suci Allah. Tuan-tuan sekalian tahu tak falsafah kenapa sebut tasbih pada hari ini? Tuan-tuan sekalian biasa kan sebut subhanallah, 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 biasa sebut kan? Apa makna di sebalik tasbih tu? Apa yang perlu kita rasai bila sebut perkataan tasbih tu? Apa dia? Yang perlu kita rasa bila sebut tasbih tuan-tuan sekalian adalah, bila kita sebut je subhanallah ataupun sabbihisma rabbikal a'la, kita kena rasakan bahawasanya yang lemah itu semua mesti datang daripada makhluk. Yang lebih dan tak pernah kurang itu pastinya hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksud tasbih yang kita duk lafazkan tuan-tuan sekalian. Maksudnya apa? Dalam setiap perjalanan kehidupan kita yang Allah pinjamkan tuan-tuan sekalian nyawa ni, Allah nak suruh kita tahu bahawasanya kalau ada saja kelemahan yang kamu jumpa depan mata kamu ataupun apa yang kamu alami, kamu yang lemah, tapi aku tak pernah lemah. Faham tak? Aku tak pernah sama sekali ada satu detik pun menjadi lemah daripada manusia. So bila kita bertasbih kepada Allah, kita sedang memperakui tentang perkara itu. Yang lemah tu saya, yang berkuasa tu Tuhan. Kalau ada benda yang nampak tak baik depan mata saya, ada kelemahan yang saya lalui, yang lemah tu saya, yang kuat tu Allah. Itu maksud dia. So bila bila Nabi SAW membacakan ayat ini pada hari-hari besar dalam agama tuan-puan sekalian, sebab bila kita menyambut hari kebesaran tuan-puan sekalian, betul tak betul bila hari raya kan, berapa ramai tuan-puan sekalian orang yang bergembira sana sini, betul tak? Dia happy tuan-puan sekalian, dia merasakan dia telah mencapai kemenangan yang besar. Tapi tuan-puan sekalian, Nabi bacakan surah tu dalam hari-hari besar. Tujuannya apa? Sebesar-besar kemenangan yang kamu lalui pada hari ini, sebesar-besar kekuatan kamu rasai pada hari ini, Aidul Fitri, Idul Adha,
tapi tak pernah melawan kebesaran dan kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Sabbihisma rabbikal a'la. Menang tinggi ke, kemenangan tinggi ke kamu kecapi dalam kehidupan kamu, Allah tu sentiasa lebih tinggi. Sabbihisma rabbikal a'la. Allah itulah yang paling tinggi, tak pernah lemah dan tak pernah jatuh ranking Allah kedua, ketiga ataupun yang paling bawah daripada itu. Itu maksud tasbih. Sebab tu Nabi dok bacakan ayat ni ataupun surah ni pada hari besar. Tapi kenapa tiba-tiba rakaat kedua Nabi mengubah rentak membawa suratul Ghashiyah? Kenapa? Sebab apa? Sebab tuan-puan sekalian, untuk maklumat, Al-Ghashiyah ni bermaksud menyelubungi sesuatu. Dan saya bagi tahu siap-siap, surah Al-Ghashiyah adalah surah yang sangat-sangat panoramatik, sampai Allah menggambarkan seolah-olah panorama macam mana orang-orang yang sedang berkumpul di mahsyar. Kenapa? Kenapa surah tu mesti datang lepas suratul A'la? Sebab apa tuan-puan sekalian? Sebab betul tak betul, walaupun manusia diperingatkan oleh seseorang tentang kena besarkan Allah, kena sucikan Allah, besarkan Allah, sucikan Allah, akan ada tak dua golongan? Golongan pertama, dia akan ambil pengajaran, dia akan bertindak dengan apa yang dia tasbihkan. Tapi akan ada tak kelompok kedua ni, yang dia langsung tak ambil indah dengan tasbih yang dia lafazkan? Dia akan sentiasa letakkan Allah dekat ranking yang bawah-bawah, tak pernah mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Akan ada tak manusia yang culas begini tuan-puan sekalian? Akan ada. So Allah bagi tahu tuan-puan sekalian, dan Nabi bagi hint kat kita, kalau kamu culas, kalau kamu tak nak berikan perhatian tuan-puan sekalian tentang perkara ini, nah, baca suratul Ghashiyah, Nabi bacakan, nanti akan tiba satu saat orang-orang yang menangguhkan taubat dan tak membenarkan tasbihnya, akan tiba satu masa kamu akan berkumpul dekat mahsyar dengan dua wajah ini. Kamu nak pilih wajah yang mana? Dekat dunia kamu boleh bermegah, kamu boleh tacap wajah kamu nampak megah disebabkan kemenangan yang kamu kejar. Tapi disebabkan kamu lupa pada Allah, kamu tak sucikan Allah Subhanahu wa taala, akan tiba satu masa wajah kamu akan ditetapkan oleh Allah dekat akhirat nanti, dekat mahsyar nanti. Sebab itulah Al-Ghashiyah. Ghashiyah ni maksudnya menyelubungi. Apa yang menyelubungi tuan-puan sekalian? Benda-benda tertentu akan menyelubungi wajah-wajah manusia dekat akhirat. Itulah maksudnya Ghashiyah. Sebab tu ayat tu dalam surah Al-Ghashiyah macam mana bunyi dia tuan-puan sekalian? Hal ataka hadithul Ghashiyah. Seolah-olah surah ini macam memberikan peringatan kepada orang yang tak nak ambil endah tentang konsep tasbih yang diperingatkan tadi. So kamu yang menangguh-nangguhkan taubat, menangguh-nangguhkan tasbih kamu kepada Allah, ingatlah ada satu surah namanya Ghashiyah. Hal ataka hadithul Ghashiyah. Tengok ayat kedua, cerita pasal apa? Wujuhi yawma idin khashi'ah. Masuk ayat 2 dah cerita pasal wajah yang pertama, kata Allah. Wujuhi yawma idin khashi'ah. Allah kata, tahukah kamu tentang Al-Ghashiyah yang menyelubungi? Wujuhi yawma idin khashi'ah. Menyelubungi apa? Menyelubungi wajah-wajah orang-orang yang tak beriman dengan khashi'ah, dengan penuh ketakutan. So Allah kata apa tuan-puan sekalian, pada wajah orang-orang tak beriman dekat mahsyar nanti, wajah mereka akan diselubungi dengan ketakutan. Maksudnya macam mana? Tengok depan muka, tengok daripada pandangan depan muka dia tuan-puan sekalian, nampak takut tu. Tengok pandang sisi pun nampak takut tu. Tengok pandang sisi belah ni pun nampak takut tu. Tengok pada pandangan belakang pun nampak takut tu tuan-puan sekalian. Sebab ideanya menyelubungi. Kadang-kadang kan orang nak trace perasaan kita bila tengok wajah kita tuan-puan sekalian, dia kena tengok depan-depan kan. Itu tak cukup menyelubungi lagi tuan-puan sekalian. Tapi level Ghashiyah pada wajah orang tak beriman tuan-puan sekalian, tengok depan pun nampak takut, tengok kanan pun nampak takut, tengok kiri pun nampak takut, tengok belakang pun nampak takut. Hanya pada wajah orang-orang yang tak beriman kepada Allah, Ghashiyah itu menyelubungi pada wajah mereka tuan-puan sekalian. So Allah kata apa? Nanti dekat akhirat nanti ada dua wajah. Wajah pertama Ghashiyah, itu orang yang tak beriman kepada Allah. Mereka penuh dengan ketakutan. Tapi orang-orang yang beriman, kata Allah, wajah mereka macam mana? Kena go through sikit lagi depan tuan-puan sekalian, nanti kita jumpa satu lagi wajah. Wujuhun yawma idzin khashi'ah amilatun nasibah tasla naran hamiyah tusqa min ainin aniyah laisa lahum ta'amun illa min dari' la yusmin wa la yughni min ju'. Okey, ayat ni. Wujuhun yawma idzin na'imah. Satu lagi wajah disebutkan dalam ayat ni. Wajah. Wujuhun yawma idzin na'imah. Kalau tak di wajah orang tak beriman dekat mahsyar, takut, diselubungi ketakutan. Tapi orang beriman wajah mereka macam mana? Kata Allah, wujuhun yawma idzin na'imah. Na'imah ni apa? Ada orang nama Na'imah sini? Dekat dalam grup tuan-puan sekalian ada orang nama Na'imah tak? Tak ada. Tak ada orang nama Na'imah. Kat sini ada Na'imah? Tak ada. Laki nama Na'im tak ada. Na'im pun tak ada. Okey.
Naimah ni tuan-puan sekalian, kalau kita baca terjemahan, maksudnya adalah berseri-seri, betul? Kan? Naimah bermaksud berseri-seri. Itu terjemahan yang kita dah baca pada hari. Tapi naimah tuan-puan sekalian, dia datang dari perkataan na'ama. Perkataan ini tuan-puan sekalian yang telah membentuk perkataan ni'mat yang biasa tuan-puan sekalian duk dengar tu. Naimah datang dari perkataan na'ama. Na'ama ni boleh bentuk ni'mat, na'ama ni boleh bentuk na'imah yang kita duk baca dalam surah Al-Ghashiyah tu tadi. So secara terjemahan kita nampak berseri-seri na'imah ni. Tapi berseri-seri mesti ada sebab. Dia mesti ada kaitan dengan na'amah, root word kalimah ni tuan-puan sekalian. Na'amah ni apa? Na'amah ni adalah kurniaan. Na'amah ni adalah kurniaan. Sebab itulah bila kata kita diberikan kebaikan, kita kata dikurniakan kebaikan, kita kata kita dapat apa? Ni'mat, betul tak? Kita dapat ni'mat. Sebab na'amah ni maksudnya kurniaan. So kenapa wajah orang-orang beriman dekat mahsyar ni berseri-seri tuan-puan sekalian? Sebab Allah telah campakkan dekat dalam hati dia satu feeling yang mereka bakal mendapat kurniaan-kurniaan yang baik masa kena hisab nanti. So bila Allah dah campakkan good feeling pada hati ni tuan-puan sekalian, wajah mereka auto lah jadi berseri-seri. Betul tak? Sebab ada orang dekat mahsyar Allah campakkan bad feeling kepada dia. Dia rasa macam aku takkan perform ni dekat hisab depan ni. So mereka kan tadi orang yang mencelakakan panggilan Allah Subhanahu Wa Taala. So itu tanda mereka sudah ada bad feeling yang hisab mereka bakal memberikan mereka balasan neraka. Mereka dah ada that kind of feeling, bad feeling tu. So bad feeling tu yang telah memakan wajah mereka sampai diselubungi dengan apa? Ketakutan tadi. Tapi orang beriman Allah campakkan good feeling dalam hati dia. Tuan-puan sekalian, good feeling kan? Satu good feeling? Perasaan yang baik. Dia rasa good feeling. Nak tahu macam mana? Good feeling. Dia rasa ialah satu good feeling yang dia dapat tuan-puan sekalian. Dan bila dapat good feeling, yang dia akan dapat kurniaan yang banyak dekat akhirat. Relax kan? Dia relax. Good feelings. Yes, betul, saya suka word tu. Dia rasa macam tak ada tekanan. So bila tak ada tekanan tuan-puan sekalian, dia just menunggu saja giliran dia untuk dihisap. Sebab dia tahu dah dia bakal mendapat balasan yang baik dekat akhirat. Sebab tu wajah mereka berseri-seri tuan-puan sekalian. Tu. Jadi tuan-puan sekalian, nak katanya, apa kaitan dengan ayat 54 yang kita baca sekarang ni tuan-puan sekalian? Kita kata Allah takkan menzalimi seorang pun manusia dekat akhirat nanti. Apa kaitannya? Kaitannya tuan-puan sekalian adalah setiap lakaran wajah yang akan berlaku dekat manusia dekat akhirat nanti, Allah Subhanahu Wa Taala kata bukan sebab aku yang nak jadikan wajah mereka macam tu. Sebaliknya, ianya ditentukan oleh apa yang mereka telah kerjakan dekat dunia satu ketika dahulu. Nampak tak? Tujzauna illa ma kuntum ta'malun. So apa saja yang berlaku dekat akhirat nanti bukan sebab aku yang nak buat macam tu kat dia, bukan. Tapi semua perkara yang berlaku, termasuklah wajah mereka akan jadi macam mana dekat akhirat nanti, ditentukan oleh apa kerja yang mereka buat kat dunia, apa amal yang mereka buat kat dunia. Kalau amal soleh banyak mereka buat, maka wajah mereka berseri-seri. Kalau banyak amal-amal yang tak baik mereka buat tuan-puan sekalian, maka wajah mereka khasyiah, ketakutan, kata Allah Subhanahu Wa Taala. So itulah bukti yang Allah tak zalim. Sebab Allah cuma buat ataupun Allah cuma laksanakan benda yang telah mereka usahakan. Betul tak betul? So kalau usaha kita banyak baik, dapatlah balasan yang baik. Kalau buruk, buruklah balasannya. So itulah masalah la tuzlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. So kalau tuan-puan sekalian nak ambil satu kata-kata yang nampak sedap sikit bunyi dia tuan-puan sekalian, apa yang kita buat pada hari ini bakal melakar wajah yang kita akan dapat dekat mahsyar nanti. Okay, ingat apa yang kita kerjakan kat dunia pada hari ini, dia akan melakar wajah yang kita akan dapat dekat akhirat nanti. Kalau tuan-puan sekalian, kita suka tengok wajah orang senyum ke wajah orang muram tuan-puan sekalian? Kita suka tengok wajah orang senyum kan? So amal-amal kita hari ini bakal menentukan kita sedang melakar wajah kita tu senyum ataupun sedang berduka dan ketakutan. So tuan-puan sekalian nak pilih wajah yang mana? Nak na'imah ke khasyiah? Na'imah tuan-puan sekalian. So ada yang kat sini dalam kepala dia, oh cantik juga nama Na'imah ni kan. Oh cadang kat anak lepas ni lah nama cucu seterusnya. Na'imah, sedap pula nama dia. Saya tak cerita lagi tuan-puan sekalian, Musfirah. Musfirah. Musfirah pun disebut juga dalam Al-Quran tuan-puan sekalian. Musfirah tu sama je makna dengan Na'imah. Na'imah tu maksudnya berseri-seri. Musfirah juga maksudnya adalah berseri-seri. Tu antara nama-nama yang best lah. So Na'imah wajah ahli syurga
Musfirah pun wajah ahli syurga. Tapi apa beza berseri-seri Naimah dengan berseri-seri level musfirah? Yang tu tak boleh bincang sekarang sebab panjang cerita. Okey. Cukuplah teaser tuan-tuan sekalian. Ambil lah, catat siap-siap. Nama tu syok, cantik, best. Yang boleh bagi nama anak apa, nama anak pun boleh juga tuan-tuan sekalian, tak pesanannya kan? Ataupun nama cucu, tuan-tuan sekalian, cucu ataupun anak tak ada masalah, mana-mana pun boleh. Okay. So poinnya adalah Allah tak zalim. Itu poinnya. Allah takkan pernah menzalimi manusia. Dan Allah takkan hukum manusia kalau benda tu manusia tak buat, tuan-tuan sekalian. Faham tak? Allah takkan suka-suka hati rasa nak azab lah, dia rasa macam tak ada buat kerja hari ni, rasa nak azab lah orang tu. Tak ada. Allah takkan pernah menzalimi satu jiwa pun dekat akhirat nanti, tuan-tuan sekalian. Tak ada. Yang Allah akan buat cumalah Allah bagi based on apa yang mereka buat. Kalau punishment fits the crime. Punishment itu akan setimpal dengan apa jenayah yang mereka lakukan. Itu point dia. Kalau kebaikan, okey, tuan-tuan sekalian, saya lupa nak sebut. Bila Allah sebut tentang punishment, macam mana konsep dia? Konsep dia adalah mesti setimpal dengan apa yang mereka dah kerjakan, perbuatan yang buruk tu. So punishment always fits the crime. Dia akan setimpal dengan apa yang mereka buat. Tapi bila bab Allah nak bagi balasan baik, tuan-puan sekalian, Allah janji macam mana? Allah tak pernah janji kebaikan tu akan dibalas timpal. Tak. Janji Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-puan sekalian, adalah kalau kita buat satu kebaikan, balasannya adalah lebih daripada apa yang kita buat. Best tak best? Kalau buat buruk setimpal, kalau buat baik lebih lagi Allah bagi. Best sangatlah tuan-puan sekalian. Sebab Allah kata, tuan-puan sekalian, bab azab, Allah kata mustahil untuk aku tambahkan azab pada dia. Tak. Bagi Allah mustahil untuk tambahkan azab pada manusia. Tapi untuk menambahkan nikmat kepada orang yang buat baik, itu adalah pasti untuk manusia. Menambah azab pada manusia mustahil. Tapi menambahkan nikmat untuk orang yang buat baik, pasti Allah akan berikan. Itulah konsep dekat akhirat, tuan-puan sekalian. Dan inilah juga konsep yang menggambarkan kemurahan dan kebaikan Allah kepada manusia. Dekat dunia pun dia baik dah dengan kita, dekat akhirat pun tak pernah berhenti buat baik pada kita, tuan-puan sekalian. Inilah Allah Rabbul Jannah. Itu adalah tafsiran ataupun tadabbur ayat ke-24. So tuan-puan sekalian, apa tadabbur kita, apa tindakan kita, tuan-puan sekalian? Kita buat banyak kebaikan. Sebab kebaikan kita menentukan apa balasan yang kita akan dapat dekat akhirat nanti. Faham tak? Kalau kita kita buat, kita kena perhatikan apa yang kita buat baik pula. Kita kena perhatikan apa yang kita buat, sebab apa yang kita buat menentukan apa yang kita bakal kita dapat dekat akhir. Sebab idenya adalah Allah akan bagi apa yang kita usahakan kat dunia. Allah tak pernah zalim pada manusia. Itu ada ayat ke-54 punya tafsiran. Teruskan setakat ni jelas tak? Dah berangkat tak? Okey, baik. Ayat 24 dah settle. Tiba-tiba tuan-puan sekalian masuk ayat 55, tuan-puan sekalian. Allah pun masuklah cerita tentang penghuni syurga. Okey, baik. Sebelum saya masuk ayat 55 yang memang tuan-puan sekalian tak sabar nak masuk ni, sebab saya sendiri pun tak sabar nak cerita ayat 55 punya tadabbur yang tuan-puan sekalian. Tapi saya nak buat tuan-puan sekalian tengok sikit ayat sebelum ni. Saya bukan nak kupas pun. Saya nak tuan-puan sekalian dapat dia punya flow tu. Okey. Kalau tuan-puan sekalian tengok, bermula daripada ayat yang saya tengok balik. Bermula daripada ayat ni, bermula daripada ayat 48. Ayat 48, tuan-puan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala telah memulakan ayat 48 dengan satu gambaran yang sangat-sangat menggerunkan. Sebab apa? Masuk ayat 48 Allah cerita tentang kiamat, betul? Betul tak? Ayat 48 tentang kiamat, ayat 49 tentang kiamat, ayat 50 pun tentang kiamat, ayat 51 pun tentang kiamat, 52, 53, 54 semua pasal kiamat, betul? Dan Allah memperlihatkan, memperdengarkan, merakamkan ayat ini, tuan-puan sekalian, dengan penuh rasa ketakutan dan kegerunan. Betul tak betul? Sepanjang 48 sampai 54, tuan-puan sekalian, betul tak? Perasaan yang hinggap kat hati kita bila kita baca cerita tentang kiamat, tuan-puan sekalian, perasaan yang masuk hanyalah sebuah kegerunan dan ketakutan. Betul tak betul? Dahsyatlah Allah buat macam ni. Dahsyatlah, dah berak. Allah hadirkan kita depan mahsyar, di pada mahsyar, walaupun pada waktu itu ada orang mencelakakan panggilan Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak? Kita digambarkan dengan penuh kegerunan, tuan-puan sekalian. Di saat kita punya mood sedang ditiunkan oleh Allah dengan penuh rasa takut dan gerun, tiba-tiba ayat 5 Allah masuk topik yang dah tak gerun dah, tuan-puan sekalian.
Kita pun sekarang ingat tahu, feeling sekarang yang kita sedang ada sampai ayat 54 adalah takut dan gerut tentang kedahsyatan hari kiamat. Tapi kenapa tiba-tiba Allah masuk ayat 55, Allah masuk benda yang sangat soothing. Bukan shooting. Shooting ni apa shooting? Soothing. Saya belajar Inggeris hari ni. Kan soothing. Iaitu kita rasa macam macam rasa macam apa soothing? Sejuk, nyaman. Yes. Kita rasa nyaman je tuan-puan sekalian dengar ayat ni. Kita rasa syok je dengar ayat ni. Dia tak seperti perasaan kita baca ayat 48 sampai 54 tadi tuan-puan sekalian. Dia rasa macam perubahan perasaan totally. Sebab apa? Ayat 55 tuan-puan sekalian, Allah cerita pasal apa? Syurga. Syurga tuan-puan sekalian. Okay, remember this flow. Jangan lupa tahu perasaan tadi. Please jangan lupa. Sebab kalau saya nak bagi tuan-puan sekalian gambaran analogi mudah, ibaratnya tuan-puan sekalian tengah tengok TV. Dan panorama yang dirakamkan dalam TV yang tuan-puan sekalian tengah tengok tuan-puan sekalian, tadi cuma cerita yang menakutkan je. Takut. Tiba-tiba ada iklan sekejap. Dan iklan tu tak ada kaitan langsung dengan ketakutan tu tadi. Iklan tu pula cerita pasal syurga tuan-puan sekalian. Cerita pasal syurga. Tak takut dah. Tapi tuan-puan sekalian, jangan sangka cerita sebenar dah habis. Sebab cerita sebenar adalah tentang ketakutan dan kedahsyatan hari kiamat tadi. So cerita sebenar belum habis. Yang ayat 55 ni tuan-puan sekalian, saya boleh katakan ini adalah babak iklan sekejap. Iklan sekejap. Sebab nanti, saya bagi tahu siap-siap nanti bila masuk ayat 59, Allah start balik cerita tadi. Iklan dah tamat. So ayat 55 sampai 58 tu iklan je tuan-puan sekalian. Sebab sikit je dia pasal syurga. Kegerunan dan kedahsyatan hari kiamat itu bakal diteruskan lagi dalam ayat 59 dengan bahasa yang lebih keras dan lebih menakutkan. Sebab tu masuk ayat 59, tuan-puan sekalian tengok wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Berpisahlah kamu pada hari ini, hai orang-orang yang melakukan jenayah. Masuk balik babak menakutkan tadi tuan-puan sekalian. Nampak tak? Cerita sebenar belum habis. Yang ini baru iklan je. Nanti saya akan ceritakan apa hikmah Allah iklankan beberapa ayat tentang syurga di saat Allah rakamkan tentang kegerunan ayat-ayat tentang kiamat dan neraka. Nanti saya akan ceritakan lepas. Okey, jom kita relax jap. Okey? Tadi rasa macam tegang kan tadi tuan-puan sekalian kan? Wajah macam mana? Tegang. Sekarang kita cool-coolkan sekejap tuan-puan sekalian. Kita tengok ayat ke-55. Okey. Saya selalu sebut tuan-puan sekalian, ayat 55 ni adalah ayat yang mampu menyebabkan kita meleleh air liur kalau kita faham sungguh-sungguh ayat ni. Kebetulan pula tengah puasa hari ni. Boleh bersedia tak saya cerita pasal benda yang menggiurkan? Are you ready for that? I must say that sebab ayat tu memang berbicara tentang benda tu. Anggaplah tuan-puan sekalian, ini adalah teaser ataupun macam mana Allah Subhanahu Wa Taala nak menyebabkan kita rasa tempted, rasa tergoda dengan nikmat syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, apa ayat ni tuan-puan sekalian? Okey, yang berada di anak, are you ready? Okey. Allah sebut inna ashabal jannah al-yawma fi syughulin fakihun. Terjemahannya adalah sesungguhnya penghuni-penghuni syurga pada hari itu berada dalam keadaan sibuk leka menikmati kesenangan-kesenangan yang telah Allah berikan kepada mereka. Baik. Nombor satu yang saya nak highlightkan dalam ayat ni adalah Allah menyebut penghuni syurga dalam sebutan ashabal jannah. Kan? Ashabal jannah. Penghuni syurga Allah sebut dalam ayat ni ashabal jannah. Kenapa Allah sebut ashabal jannah? Okey, kalau kita sebutkan penghuni syurga kan tuan-puan sekalian, ataupun kita biasa sebutkan juga ahli-ahli syurga kan? Ahli syurga ataupun penghuni syurga. Kalaulah idea syurga ni adalah tentang keahlian, ada orang yang bakal menjadi ahli dekat dalam syurga tuan-puan sekalian, kenapa Allah tak sebut dengan satu lagi istilah, satu lagi perkataan yang lebih nampak keahlian tu? Iaitulah inna ahlal jannah. Sebab ada je tempat dalam Quran Allah sebut ahlal jannah. Tapi kenapa untuk sekarang ni Allah tak guna penghuni syurga dalam sebutan ahli syurga, ahlal jannah? Tapi kenapa penghuni syurga disebutkan dalam sebutan ashabal jannah? Sekarang kita nak bedah tu dulu tuan-puan sekalian. Tak masuk lagi fakihun. Kita nak bincang pasal ashabal jannah dulu. Kenapa ahli syurga disebutkan ashabal jannah, tak sebut ahlal jannah? Kenapa? Baik. Tuan-puan sekalian pernah tak pergi mana-mana shopping kompleks yang tuan-puan sekalian dapat membership card? Ada tak? Contoh membership card yang mana? Sogo. Sogo lagi Pak Sen, kan? Kan membership Pak Sen tu kan?
Apa lagi membership kat lain? Tuan-tuan sekalian, yang ada. Dah ada seorang sebut sogo dah, Pak Sen. Lagi apa ni? Aeon kan? Aeon, tuan-tuan sekalian. Lagi? Tak ada lah. Ni apa, Econsave tak ada keahlian membership, tak ada. Oh, ada juga kan, Econsave-nya dengan apa sekarang ni apa? Lotus-nya tak panggil Tesco kan? Tesco dah tak ada dah. Jadi Lotus ni tuan-tuan, ada membership kat belaka tuan-tuan sekalian. Okey, baik. Tuan-tuan sekalian, kalau tuan-tuan sekalian nak lagi mudah faham tentang konsep keahlian dan kepenghunian tuan-tuan sekalian, dia begini. Kalau kita jadi member dekat Aeon sebagai contoh, Paksen sebagai contoh, saya nak tanya, bila kita sign up membership, tuan-tuan sekalian kenal tak member-member yang lain? Cuba jawab soalan saya tuan-tuan sekalian. Did you recognize other members yang membership sekali dengan tuan-tuan sekalian? Kenal? Padahal tuan-tuan sekalian adalah ahli kepada Aeon, ahli kepada Paksen, ahli kepada Econsave. Tapi tuan-tuan sekalian, bila tuan-tuan sekalian sign up membership, nama pun membership, tapi did you recognize other members yang ada membership yang sama? Tak kenal pun. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Sebab kerana Allah sebut ahli syurga, ahlal jannah, akan ada possibility dia sekadar merujuk kepada keahlian syurga, tapi tidak menjamin dia kenal ke tidak ahli-ahli yang lain. So dia bukan sekadar mungkin jadi orang yang apa, duk syurga ni seorang-seorang diri je. Sebab apa? Nak nikmati kelebihan tu seorang diri saja. Nampak tak? Sebab bila kita sign up membership, tak fikir pasal orang lain, kita duk fokus pada apa? Nak kumpul point untuk kita redeem hadiah. Betul tak? Kita yang nak take benefit tu, tak apa kita fikir dah orang lain. Kan ada tuan-puan sekalian yang buat dah kumpul point banyak-banyak, oh carilah siapa kawan-kawan saya member yang lain, saya nak bagi hadiah kat dia. Ada? Tak ada tuan-puan sekalian kan? Sebab bila sebut membership, kita jadi orang yang selfish, yang pentingkan diri kita sendiri. Betul tak? Kita nak kumpul point untuk diri kita tuan-puan sekalian, dan kita nak redeem hadiah tu untuk diri kita tuan-puan sekalian. Betul tak? Okay. Tu kalau ahlan. Tapi kalau ashab, tuan-puan sekalian datang dari perkataan sahabat. Dan bila sebut sahabat tuan-puan sekalian, pernah dengar tak perkataan sahabat tu? Sahabat tu adalah root word bagi sahabat tu. Ashab dengan sahabat datang daripada root word yang sama. So Allah nak bagi tahu, once kita semua masuk syurga nanti insya-Allah, once kita masuk syurga, Allah kata apa? Yes, betul, kamu jadi member syurga, ahli syurga, kamu jadi membership dia, tetapi kamu bukan sekali jadi member, kamu juga akan jadi orang yang bersahabat dengan kawan-kawan yang lain. Maksudnya apa? Kita akan enjoy syurga bukan seorang diri, kita akan enjoy syurga bersama-sama dengan orang-orang yang ada kat sekeliling kita. Dan tuan-puan sekalian, walaupun tak pernah berjumpa kat dunia, tetapi penghuni-penghuni syurga ni, mereka akan bertemu dekat dalam syurga seolah-olah macam dah berkawan lama tuan-puan sekalian. Sebab konsep Allah gunakan adalah Ashabal Jannah. Ashabal Jannah. Sebab itulah pemuda Al-Kahfi, Allah bukan sebut Ahlal Kahfi, bukan yang penghuni apa? Ahli gua, bukan ahli gua. Tapi Allah kata Ashabul Kahfi. Sebab apa? So mereka ni tuan-puan sekalian bukan sekadar masing-masing nak jaga akidah seorang-seorang diri je, tapi saling membantu untuk memperkukuhkan tauhid dan akidah masing-masing. Sebab tu Allah kata warabatna ala qulubihim, aku ikatkan hati-hati mereka ni. So bila Allah ikat hati mereka tuan-puan sekalian, mereka masing-masing takkan boleh tengok kawan-kawan dia yang lain tu berada dalam keadaan lagha. Sebab tu bila kawan dia bangun daripada tidur tuan-puan sekalian, nombor satu duk bincang berapa lama kita tidur. Bermanfaat tak tuan-puan sekalian bincang berapa lama tidur? Bermanfaat tak? Bincang berapa lama kita tidur setiap malam. Katakan tuan-puan sekalian bangun sahur pagi tadi kan, kejut pasangan, bang berapa lama saya tidur malam tadi? Bermanfaat tak perbincangan sebegitu? Ada orang kata manfaat Ustaz. Saya buktikan tuan-puan sekalian, berbincang berapa lama tidur tu totally sia-sia. Saya buktikan. Okey, macam mana cara untuk kita dapatkan tempoh berapa lama kita tidur tuan-puan sekalian? Cuba sebut saya. Macam mana kita nak dapatkan berapa lama kita tidur? So kita kena ada dua benda. Pertama adalah pukul berapa kita bangun, betul? Dan yang kedua tuan-puan sekalian, pukul berapa kita tidur. Betul tak? Dua data ni diperlukan untuk kita nak dapatkan berapa lama tempoh kita tidur. Betul tak? Betul? Kalau tak ada dua data ni, memang tak boleh nak kira berapa lama kita tidur. Tapi insya-Allah tuan-puan sekalian, data yang pertama, pukul berapa kita bangun, kita boleh dapat. So mungkin lepas kita bangun tuan-puan sekalian, nombor satu terus kita tengok jam, oh pukul 5 pagi. Dapat dah data pukul berapa bangun. Tapi tuan-puan sekalian, untuk data kedua tu, pukul berapa kita tidur, siapa tahu? Ada orang boleh beritahu tak tuan-puan sekalian malam tadi tidur pukul apa?
Tuan boleh beritahu tidur pukul berapa malam tadi? Are you sure? Tidur maksudnya lena lah. Lena sungguh lah. Pukul berapa kita lena? Siapa tahu pukul berapa kita lena malam tadi? Yang kita boleh tahu tuan-puan sekalian adalah pukul berapa kita masuk tidur dan masuk ke bilik tidur. Yang tu kita tahu. Tapi pukul berapa sebenar kita lena tuan-puan sekalian, kita tak tahu. Betul tak? Setuju tak ni tuan-puan sekalian? Sebab betul tak betul tuan-puan sekalian? Ada orang dia masuk ke bilik tidur pukul 10 malam. Tapi bila masuk dalam bilik tidur tuan-puan sekalian, lain dia akan kata tak tidur-tidur. Pernah berlaku tak? Betul tak betul? Ada orang setiap malam tuan-puan sekalian, saya nak tidur pukul 10 malam ni. Tapi tuan-puan sekalian pukul 8 malam dah tidur. Pernah berlaku tak? Tidur kat mana pukul 8 malam? Kuliah maghrib. Kan tuan-puan sekalian? Tidur juga. Jadi pukul berapa tidur, orang tak tahu tuan-puan sekalian. Orang tak tahu. Ya macam mana tuan-puan sekalian nak kira? Berapa lama tidur sedangkan 2 data tak dipenuhi? Data pertama je ada, data kedua tak ada. Nak tolak macam mana? Kan? Jadi tuan-puan sekalian, sebab itulah ada seorang kawan ni, sebab mereka hati mereka ni bukan sekadar selfish untuk nak jaga akidah sendiri je. Mereka ada rasa tanggungjawab untuk nak jaga akidah sahabat-sahabat sekeliling dia. Sebab tu ada kawan seorang, dia tengok kawan yang tengah duk sibuk bincang, yauman au ba'da yaum, aku rasa sehari lah kita tidur. Tak, aku rasa separuh hari je kita tidur. Dia balas sama sendiri. Seorang kata 1 hari, seorang kata separuh hari. Tapi kata sahabat tu, pada pendapat sahabat tu, ni lara ni. Tak boleh. So kawan yang baik, dia akan perbetulkan kesilapan kawan-kawan dia tadi, tuan-tuan sekalian, yang seakidah dengan dia. Dia pun kata, daripada kita nak berbalah pasal berapa lama kita tidur, baik kita katakan qalu rabbukum a'lam, Tuhan kita lebih tahu berapa lama kita tidur. Nampak tak nampak? Itulah value yang ada pada ashab berbanding ahla. Boleh beza tak? Beza di antara ashaba dengan ahla. Kenapa Allah sebut ashabal jannah, tak sebut ahlal jannah? Sebab ashab dia ada elemen kasih sayang dekat dalam tu. Dia tak jadi selfish. Nak nikmati tu seorang-seorang diri je, yang lain tak nak cara. Sebab tu lah tuan-puan sekalian, ingat lagi tak babak lelaki hujung kota bila dia mati? Ingat lagi tak? Kita pernah bincang sebelum ni. Bila lelaki hujung kota tuan-puan sekalian syahid sebab direjam oleh penduduk ashabal qaryah, tuan-puan sekalian masih ingat ni kan? Perbincangan kita kan? Direjam oleh ashabal qaryah tuan-puan sekalian. Bila dia mati syahid tuan-puan sekalian, bila Allah perintahkan qila dukhulil jannah, masuk syurga sekarang, Allah perintahkan lelaki hujung kota untuk masuk dalam syurga kan? Tuan-puan sekalian tahu tak? Bila masuk syurga, patutnya tuan-puan sekalian, dia tak perlu fikir dah apa nasib orang-orang kat dunia tu. Dia tak perlu fikir dah pasal beriman ke tidak mereka ni nanti. Dia tak perlu fikir dah, sebab dia dah dapat dah ultimate goal di hidup. Dia dah dapat syurga dah tuan-puan sekalian. Tapi dah, Allah memang campakkan perasaan penghuni syurga ni dengan ada elemen ashab. Nombor 1 yang lelaki hujung kota buat bila masuk syurga adalah apa? Qila dukhulil jannah qala ya laita qaumi ya'lamun. Nombor 1 dia fikir adalah, alangkah baiknya kalau kaum aku tahu apa aku dapat dekat syurga sekarang. Kasih sayang tu kuat lagi bila masuk dalam syurga, bukan jadi selfish. Kita tuan-puan sekalian dapat benda nikmat kan? Kalau kita boleh grab seorang-seorang je kita nak guna, betul tak? Tak nak kongsi. Tidak. Allah kata masuk dalam syurga, auto sayang tu membuat buang. Dia akan jadi fikir pasal orang kat sekeliling dia, tuan-puan sekalian. Bayangkan kalau orang kat sekeliling dia tak nampak pun tuan-puan sekalian, dia fikir kalau dia jumpa sama sendiri tuan-puan sekalian kat dalam syurga nanti, agak-agak macam mana mereka berkasih sayang, macam mana mereka berukhuwah sama ahli syurga tuan-puan sekalian. Mesti lagi powerful kan tuan-puan sekalian? Dia seolah-olah dekat dalam syurga ni akan ada satu community. Dia bukannya kita akan duk cara pasal kita punya nikmat seorang je, tak. Akan ada satu community yang akan penuh dengan kebahagiaan. Tapi tuan-puan sekalian, dekat dunia ni community dirosakkan dengan apa? Dirosakkan dengan perkataan-perkataan kasar, dirosakkan dengan umpatan-umpatan, dirosakkan dengan fitnah-fitnah. Tapi kata Allah apa? Dekat dalam syurga nanti tak akan ada satu sembang-sembang lara pun dalam syurga. Betul tak? Allah sebut dekat dalam surah An-Naba kan? La yadhuquna fiha lagwa wala sya'atan, ayat tu Allahumma salli ala Muhammad. Innal muttaqina mafaza hadaika wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. Dekat dunia ni komuniti rosak sebab ada orang berdusta, fitnah, cakap lara. Tapi dekat dalam syurga kata Allah jamin apa? La yasma'una fiha, kamu tak akan dengar satu pun dalam syurga nanti lagwan, satu perkataan yang sia-sia, wala kizaba, dan tak akan ada langsung pendustaan dekat dalam syurga nanti.
So macam mana komuniti nak collapse? Sebab apa? Lara tak ada, dusta tak ada. Sebab collapse kat dunia sebab ada dua benda ni. Kan? So heaven betul masuk syurga ni tuan-puan sekalian. Sebab apa? Sebab kita akan happy dengan orang sekeliling kita nanti tuan-puan sekalian. Takkan ada benda-benda yang akan menyakitkan hati kita kat dalam syurga nanti. Itulah kehebatan syurga tuan-puan sekalian. Nak masuk tak? Nak tuan-puan sekalian. Syok betul ni nikmat ni. Okay, boleh So tuan-puan sekalian dah dapat beza dah. Apa beza ashab dengan ahlan? Okay. So kita nak ada kita nak member tu, kita nak membership tu, tapi naklah membership yang tidak jadi selfish. Kita nak berkongsi dan berkasih sayang sesama penghuni-penghuni syurga. Dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah sambung lagi, al-yauma, pada hari itu. Allah tegaskan pada hari itu penghuni-penghuni syurga mereka sedang buat apa? Fi syughulin. Syughul ni bermaksud dalam keadaan sibuk. Syughul bermaksud dalam keadaan sibuk. So tuan-puan sekalian, bila sebut syughul, sibuk. Kalau kat dunia ni tuan-puan sekalian, bila kata saya sibuk kamu sibuk lah, dia sibuk lah. So perkataan sibuk bila kita guna kat dunia tuan-puan sekalian, biasanya gambarannya negatif ke positif? Sibuk dekat dunia ni, dunia. Saya sibuk lah. Bila anak ajak ayah dia main, abi sibuk lah. Biasanya perkataan sibuk kat dunia dilihat dalam bentuk yang negatif ke positif? Negatif kan? So biasa sibuk ni akan menatijakan apa biasanya pada orang yang sibuk? Keletihan, betul? Orang yang sibuk biasanya akan letih, dia akan stres, betul tak betul? So banyak tuan-puan sekalian, bila sebut tentang sibuk, hala tuju yang akan dipergi adalah tentang negatif. Betul tak? Sibuk, letih. Sibuk, banyak kerja. Sibuk, tak ada masa. Nampak tak? So banyak negatif pada perkataan sibuk dekat dunia ni tuan-puan sekalian. Tapi that kind of words yang kita pandang negatif kat dunia, Allah letakkan perkataan tu kat dalam syurga. Allah kata penghuni-penghuni syurga pada hari tersebut tuan-puan sekalian fi syughul, dalam keadaan sibuk. Tapi adakah sama sibuk dekat syurga dengan sibuk kat dunia? Sibuk kat dunia mungkin meletihkan, sibuk kat dunia mungkin akan menyebabkan kita tak ada masa. Tapi sibuk dekat syurga macam mana keadaannya tuan-puan sekalian? Akan negatif ke sibuk itu? Tak. Sebab sibuk kat syurga tuan-puan sekalian memang sibuk yang akan membahagiakan kita. Sibuk ni adalah seolah-olah macam hyperbola je kata Allah. So mereka nanti akan sibuk menikmati kesenangan-kesenangan yang banyak dekat dalam syurga nanti tuan-puan sekalian. So sibuk tu adalah hyperbola tentang mereka ni dapat terlalu banyak nikmat sampai tak menang tangan nak urus nikmat-nikmat Allah berikan kepada mereka. Itu maksudnya fi syughulin. Dan tuan-puan sekalian, dalam bahasa Arab, sibuk ni tuan-puan sekalian dia ada dua makna. Dalam bahasa Arab, sibuk ni ada dua perkataan. Dua makna pula. Ada dua perkataan yang digunakan dalam bahasa Arab. Dan kedua-dua perkataan ni Allah guna juga dalam Al-Quran tuan-puan sekalian. So bila Allah nak sebut perkataan sibuk, Allah sini menggunakan dua perkataan. Perkataan yang pertama tuan-puan sekalian adalah perkataan syughul. Yang ni juga biasa digunakan oleh orang kita hari ini dalam komunikasi. Dalam bahasa Arab bila nak sebut dia sibuk, dia akan sebut ana fi masyghul. Saya dalam keadaan sibuk sekarang. Masyghul, syughul, saya sibuk. Okay? So perkataan pertama adalah syughul. Perkataan kedua yang Allah juga gunakan dalam Al-Quran adalah sya'nun. Shin, amzah, shin alif ada amzah tu sya'nun. Nun lah, sya'nun. So sya'nun pun maksud dia sibuk. Syughul pun maksud dia sibuk tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi apakah beza sibuk dalam sebutan syughul dan sibuk dalam sebutan sya'nun? Sebab secara literally kita akan kata syughul pun sibuk, sya'nun pun sibuk. Tapi kenapa Allah differentiate sebutan sibuk? Bahkan kedua-dua perkataan ini digunakan dalam Quran. Kalau sama, boleh je Allah gantikan fi sya'nin fakihun. Tapi kenapa untuk penghuni syurga Allah kata fi syughulin fakihun? Okay, baik. Dengar baik-baik tuan-tuan sekalian. Dia akan menambahkan lagi rasa macam macam ni Allah nak bagi kat manusia dekat akhirat nanti. Dengar baik-baik. Syughul ni adalah bentuk kesibukan yang dilalui oleh manusia tanpa dia ada pilihan. Sibuk yang dilalui oleh manusia tanpa dia ada pilihan.